जन्म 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 साथ चलना ही, कसम तुम्हें कसम माँ के मिलना ही। Adik, tiga orang kamu kat senyum tiga orang dia. Ya, ni kali kerana. Jadi dia orang ni jalan. Mana jalan rumah tempat kamu? Ya kali saya. Ayah, kanda. Eh, peluk bau kau mung, kau peluk peluk. Ayah, kanda. Ayah, lepas kita peluk bau kau ni. Yang kenyal peluk bau kau mung, yang dia minta minta pada kau. Mana nak iban bah? Berangkat dia. Mana ayah? Bah menang dia. Saya perlu bakung mu, jino aku dengar kan apa kesian yang kacau juga lah kacau juga keuntungan dapat bagi dua tu nyer je kesian kali nyapkan budi.